Kita pernah menerima jumlah yang lebih besar sebelum daripada pandemik, dan kita menyediakan dengan kemudahan-kemudahan dan sebagainya. Jadi saya kira hal itu manageable. Ia bukan hanya soal pelancongan tetapi juga soal perniagaan. Segar kebenaran visa yang dalam tempoh diberikan itu sebenarnya memberi peluang kepada pelabur-pelabur untuk datang. Kita jangan hanya lihat investment daripada sudut pelancongan. Ya, mungkin mereka datang, mereka duduk di hotel, tetapi juga peluang perniagaan yang terbuka. Sama ada peluang perniagaan dalam bentuk runcit seperti retail business dan sebagainya, tetapi dalam masa yang sama peluang perniagaan di antara beberapa region, sebab ia bukan hanya China, ia juga melibatkan beberapa buah Timur Tengah termasuk Turki. Jadi saya kira pihak pentadbiran telah bersedia, cuma pintu masuk dan keluar harus lebih cekap dan harus lebih pantas untuk menyuraikan orang beratur dan pintu-pintu masuk kita ke dalam negara dan keluar negara.